Lagi satu, follow lah IG Shop. IG Shop ah. LO.RRD, okay? Baru je lagi, okay? Dia tengah meniaga sekarang. Dia tengah tudung ni. Okay, jumpa lagi. Macam kita nak jumpa dah hang out. Hari ni kita punya tema apa? Jumpa date. Jumpa date out and date. Oh, yes. Tapi kita nak gimana ni? Gitu tugas kau. Kita pergi tadi je. Otak dia. Apa? Tak jenis. Serius? Tak nak ke? Nak pergi ke? Cikgu ada lagi ke? Tak kalau cikgu nak mati. Padilah ni. Elok sikit. Jangan depan mak mentua jangan macam ni. Guys. Yelah kita orang punya satapan hari ni. Yes. Okay. Jangan pusing-pusing bang. Saya nak ambil gambar bang. Sabar bang. Okay. Order adalah double truffle whatever. Yes, double truffle whatever. Shuffle. Okay guys, ni restoran dia, restoran dia pula. Dia punya kedai nama Yame Shuffle. And then air dia ni free, air kosong je. Lepas tu yang ni harga dia berapa? RM19.90. Ya, yeah, kita orang kongsi sebab dia on diet. Ini pula cappuccino. Wow, okay. Harga dia RM19.90. Ya, ya betul. Okay, so enjoy. Kita nak buat makan-makan. Sekejap. 1, 2, 3. Makan-makan. Okay, Fadila go. Walaupun tak seindah expectation anda sebab tangan Fadila sangatlah tidak kreatif. Seni weh. Tangan bila kat tulisan je berseni. Tapi kat kek, ya Allah, hancur kek tu. Okay. Tak seni tapi sedap tau. Okay fine. Bukan kau buat pun. Oh ya Allah, dia nak tekan lagi. Kolam air kan bersia. Sedap weh. Tak sedap. Dah lah, dilat. Marashmi. Ui. Itu apa tu? So kalau daripada 10 awak bagi berapa? Jujurlah. Saya punya rancangan, saya punya channel ni sangat jujur. Saya kena makan sampai habis pun sebegini. Okey, nanti kita balik baru kita. Okey, kita ni ada set tau. Ni cake dengan ada apa? Coklat dia, sedikit buah-buahan. Dan ini aiskrim ni korang boleh pilih. Now. Okey, so sekarang nak masuk. Okay. Yeay. Okey, dia kecil. Orang hard rockers. Orang depressed. Okay.
Oh my gosh. Okay, aku turun. Wow, dia kata dia lagi. Mana? Kiri, kiri, paling kiri. Bunga, bunga, bunga. Boleh, boleh, boleh. Kau dah tahu tak? Rindu lah. Kau rindu kali nak tanya. Okay, kita orang rindu Afifah, apa, Mira and semua teknik tu. Kita rindu. So, siapa yang tengok vlog ni? Sebab dia nak suruh subscribe, okay? Yup! Okay, bye! Bye.